lesen syarikat pengeluar tayar celup yang gagal mengikut standard piawaian yang ditetapkan akan digantung. Demikian tegas Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KBNKK Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Tindakan tegas itu ekoran kekerapan kemalangan kenderaan berat akibat penggunaan tayar celup. Pihaknya juga akan menjalankan pemeriksaan ke atas syarikat pengeluar tayar celup seluruh negara dalam tempoh terdekat. Ia bagi memastikan spesifikasi yang ditentukan kerajaan dipatuhi. Ketika ini, menurut Datuk Seri Hamzah, terdapat 97 syarikat pengeluar tayar celup berlesen.